Baik, kita mulakan surah Rum hari ini. Surah baru, surah Rum. Surah Rum ni surah yang ke-30. Ayatnya ada 60 ayat. Baik, kita mulakan dengan bismillah ya. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Ayat 1, Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Allah lebih mengetahui maksudnya. Ghulibat, telah dikalahkan ia. Ar-Rum akan Rum. Pi pada ayat yang ketiga, pi pada adna, sedekat-dekat. Al-ardi, bumi. Wahum, walhal mereka. Mim ba'di, daripada sesudah. Wala bihim, mengalahkan mereka. Saya gelabun, bakal mereka mengalahkan. Pi pada bidai, beberapa tahun. Bidai beberapa, simin tu tahun. Beberapa tahun. Lillah, kepunyaan Allah. Al-amru, urusan. Min qablu, daripada sebelum. Wamin, dan daripada. Ba'du, sesudah. Wa yauma izin, dan pada hari itu. Yafrahu, ia bergembira. Al-mu'minun, oleh orang-orang yang beriman. Ayat 5. Binasrillah, dengan pertolongan Allah. Yansuru, ia menolong. Man, akan orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Wahwa, dan dia. Al-Aziz, maha gagah. Ar-Rahim, lagi maha penyayang. Baik, saya masuk mula ya. Surah Rum. Ya, Rum terkenal.
Daripada dulu sampai sekarang disebut Rom. Ya. Dan Rom ini, ya, dengan Parsi pada masa itu adalah kuasa besar. Macam sekarang, ya, kita sebut China, ya, Rusia, Amerika. Ini dikatakan sebagai kuasa besar dunia. Dulu kalau nak tahu, ya, Rom dan Parsi tahu tak? Parsi ini ialah, ya, Iran. Jadi Iran tu Parsi dulu nama dia. Jadi jangan salah sangka bahawa Iran ni dulu adalah kuasa besar dunia. Sebab itu, ya, sekarang pun Barat pun masih gerun juga dengan, ya, kekuatan Iran. Ya. Nah, jadi, ya, ceritanya ialah mengenai tentang Rom pada mulanya dikalahkan. Baik, saya masuk mula. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Ghulibatir Rum, telah dikalahkan akan Rum. Fi adnal ladzi wa hum min ba'di ghalibihim sayaghlabun, pada sedekat-dekat bumi. Maknanya Rom ni adalah, ya, dekat dengan Parsi, ya, dengan Iran. Wahum min ba'di ghalibihim, dan mereka daripada sesudah mengalahkan mereka, ataupun daripada sesudah kekalahan mereka, pun cantik juga bahasa dia. Daripada kekalahan mereka, bakal mereka mengalahkan, ya, bakal mereka mengalahkan. Jadi, ya, dalam ayat ini menceritakan bahawa orang-orang Islam dia tidak senang bila, ya, Rom kalah. Apa sebabnya? Rom ni pada masa itu mereka ahli kitab, ya. Sedangkan, ya, lawan dia Parsi atau Iran, masa itu mereka adalah penyembah berhala. Jadi bila, ya, Rom kalah, orang-orang kafir bersukaria. Orang-orang kafir Quraisy bersukaria. Ya, apa tidaknya, sebab, ya, maknanya sama aliran dengan mereka, yaitu penganut penyembah berhala. Ya. Jadi, ya, mereka orang kafir Quraisy bersukaria bila dengar Rom kalah. Ya. Jadi, wahum min ba'di ghalabihim sayaghlabun, dan mereka daripada sesudah kekalahan mereka bakal mereka mengalahkan fi bid'in sinin, pada beberapa tahun. Jadi, ya, Rom yang asalnya kalah di, ya, pada Parsi, ya, Rom, ya, bangkit kembali dan menang beberapa tahun kemudian. Diterangkan di antara 3 tahun sampai ke 9 tahun. Ya, 3 tahun atau 9 tahun kemudian, ya, Rom telah menang kembali. Lillahil amru min qablu wa min ba'du. Kepunyaan Allah urusan daripada sebelum dan daripada sesudah. Wa yauma idzin, dan pada hari itu yafrahul mu'minun, ia bergembira oleh orang-orang yang beriman. Mana orang yang beriman bersukaria bila dengar, ya, Rom menang. Sebab dia tidak suka, orang beriman tidak suka dengan Parsi. Sebab Parsi mereka menyembah berhala, ya. Dan itu disukai oleh orang kafir Quraisy. Ya. Jadi bila Rom dapat bangkit semula, sebab dia mereka ahli kitab, ya, orang beriman pun, ya, bergembira dengan kemenangan itu. Ya. Binasrillah, dengan pertolongan Allah, yansuru may yasha, ia menolong akan orang yang ia kendaki. Wa wal azizur rahim, dan dia, yaitu Allah, bersifat al-aziz, maha gagah,
lagi Maha Penyayang. Ya. Jadi ya, di Iran juga adalah terbitnya, selain daripada mereka menganut penyembah berhala pada asalnya, mereka juga adalah ya penganut-penganut dikatakan Majusi. Majusi maknanya menyembah api. Ya, jadi di Iran ya, masa itu ya, penganut-penganut penyembah api ini bermaharajalela dan berkembang. Ya. Itu disebut sebagai ya, uh, ya, penyembah berhala yang dikatakan sebagai ya, mereka ya, asalnya adalah ya, penyembah berhala lalu menjadi ya, sebagai penyembah api. Ya. Disebut sebagai Majusi. Ya. Majusi. Dan kalau kita tengok ya, penyembah-penyembah api, ya, mereka juga ada di Mesir, ya, di Mesir. Jadi kalau kita tengok pada segi pakaian penyembah-penyembah api ini, kita tidak boleh nampak ya. Nampak sebagai dia golongan penyembah api, tak nampak. Sebabnya apa? Mereka berpakaian seperti orang Arab juga, iaitu mereka berjubah dan mereka ya berkopiah macam orang Arab lain. Ya, kita akan ingatkan dia tu Muslim. Ya, sebenarnya tidak. Ya, dia tu Majusi. Dan mereka di rumah-rumah mereka ada bilik yang mana ada satu bilik tu dipenuhi dengan nyalaan lilin. Banyak lilin dinyalakan di situ. Mereka adalah penyembah api. Jadi sukar kita nak melihat di luar. Di luar kita tak nampak dia sebagai penyembah api sebab dalam segi pakaiannya sama dengan pakaian orang-orang Muslim juga. Ya. Sebab itu kita jangan kata ya bila Arab tu Muslim, ya tak. Ya. Arab tu ada Kristian, ya ada Majusi, ya, ada Sobiin, dan juga ya yang Muslim. Ya, kalau kita zahirnya nampak benar-benar dia sebagai Muslim, maka Muslimlah. Kalau tak ada, dia bukan Muslim. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, iaitu masih surah Rum lagi, ayat yang ke-6. Ya. Sambung, wa'dallah, janji Allah. La yukhlifu, tidak ia menyalahi. Allahu, oleh Allah. Wa'dahu, akan janjinya. Walakinna, dan akan tetapi, aktsarun nas, kebanyakan manusia, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Ayat yang ke-7, ya'lamuna, mereka mengetahui. Zahiran, yang zahir. Minal hayati, daripada kehidupan. Ad-dunya, dunia. Wahum, walhal mereka. Anil akhirah, dari akhirat. Mereka. Filun, orang-orang yang lalai. Baik, sama semula ayat yang ke-6. Wa'dallahi, janji Allah. Ini janji Allah untuk menolong orang-orang yang beriman.
nak menolong para rasulnya. La yukhlifullahu wa'dah. Tidak ia menyalahi oleh Allah akan janjinya. Allah tidak akan menyalahi janjinya. Walakinna aksarun nasi la ya'lamun. Dan akan tetapi kebanyakan manusia tidak mereka mengetahui. Ya'lamuna zahiran minal hayati dunya. Mereka mengetahui yang zahir daripada kehidupan dunia. Apa yang mereka nampak? Mereka nampak hanya kehidupan dunia. Ya, perniagaan, pertanian, benaan, ya, dan lain-lain lagi. Ya, jadi, ya, kehidupan kalau hanya ya keduniaan sahaja, ya, samalah dengan binatang. Ya, binatang semata-mata ya hidup ya untuk makan. Jadi samalah dengan manusia yang hanya pandang lahir dunia saja. Tapi mereka ya tidak nampak akhirat. Wa hum anil akhirati hum ghafilun. Dan mereka dari akhirat, mereka orang-orang yang lalai. Mana mereka lalai daripada kehidupan akhirat. Sebab dunia ini cukup menghiburkan, ya, penuh dengan hiburan, permainan, ya, dan ya hal-hal yang melalaikan. Kalau kita tak ingat tentang akhirat, ya, habislah kita. Kita akan tergolong ya orang-orang yang paling rugi di akhirat. Sebab kita telah melupakan ketika di dunia kita melupakan tentang hal akhirat. Sebab itu ya manusia ya pada asalnya macam itulah. Mereka sebelum didatangkan Rasul, mereka hidup hanya untuk mencari ya kebendaan dan kemewahan kehidupan dunia. Sebab itu Allah datangkan Rasul untuk memberitahu tentang hal akhirat dan bekalan-bekalan untuk dibawa nanti. Ya. Jadi, ya, kalau tidak didatangkan Rasul, manusia akan teruslah ya, yang mereka nampak kehidupan dunia itu ya seperti tadilah perniagaan, ya, bercucuk tanam, lagi buat benaan dan lain-lain. Ya. Lepas tu mati, dia kata mati tak ada apa-apa, dah habis. Habislah kerja kita, mati habislah. Ya, tidak ada soal siasat lagi. Ya. Mereka pandang macam tu. Ya. Sebab itu Allah datangkan Rasul nak bagi tahu kita hidup ni bukan hanya di dunia saja, tapi ada satu kehidupan yang abadi, yang kekal. Kalau kita ya mendapat nikmat, kita akan terus-menerus kekal mendapat nikmat. Tapi kalau kita diazab, ya di antaranya akan kekal terus diazab sampai bila-bila. Sebab itu ya di dunia ini ya fikirkanlah apa yang dibawakan Rasul. Ya, Rasul ya tidak berdusta. Rasul membawa kebenaran daripada Allah Ta'ala. Itu ya, jangan ya hanya memandang ya zahir dunia saja dan melupakan akhirat. Itu adalah kepercayaan yang salah. Begitu sama lagi ayat yang ke-8 ya. Awalam, dan adakah tidak? Dan adakah tidak? Ya tafakkaru, mereka memikirkan. Pada anfusihim, diri-diri mereka. Ma tiada, khalaqa telah menciptakan ia, Allahu oleh Allah, as-samawati akan langit-langit, wal ardo dan bumi, wama dan apa yang bainahuma di antara keduanya.
illa melainkan bilhaq dengan benar. Wa ajalin dan tempoh. Musamma yang ditentukan. Wa inna dan bahwasanya kathiron kebanyakan minan nas daripada manusia bilikoi dengan pertemuan Rabbihim Tuhan mereka lakafirun sungguh orang-orang yang kafir. Biasanya mas mula ya. Awalam yatafakkaru fi anfusihim. Dan apakah tidak mereka memikirkan pada diri-diri mereka. Ya. Jadi kepada mereka yang tak reti bersyukur kepada Allah, ya Allah ingatkan, ya mereka tidak fikirkankah ya tentang kejadian pada diri mereka sendiri. Ya begitu seni Allah ciptakan, hanya sekadar daripada ya setitik air yang jadi seorang manusia. Ia bersusun ya segala ya keperluan yang diperlukan oleh tubuh. Jadi, apakah mereka tidak memikirkan ya begitu seni ciptaan Allah menciptakan manusia ini dan ya bagaimana ya Allah Ta'ala telah mengaturkan ya, dengan ya rezeki yang diturunkan. Jadi ya adakah manusia-manusia yang kufur ini tidak memikirkan hal itu? Lagi daripada diri kecil Allah peringatkan kepada yang besar pula ya. Ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haq. Tiada telah menciptakan oleh Allah akan langit-langit dan bumi dan apa yang di antara keduanya melainkan dengan benar. Ya. Perhatikanlah yang lebih besar daripada diri sendiri, yaitu ciptaan langit dan bumi dan segala isinya, yaitu wa ma bainahuma, di antara keduanya ni yang terisi antara langit dan bumi. Ya. Cuba fikirkan. Ya. Adakah itu semuanya batil, sia-sia? Ya, semuanya benar. Ya, bukan satu yang bohong. Wujud, boleh dilihat, boleh dipandang, boleh dibuktikan. Ya. Kemudian wa ajali musamma dan tempoh yang ditentukan. Ya, masing-masing ada masanya, ada tempohnya. Bukan hanya manusia, tapi langit dan bumi juga ada tempohnya. Dia akan hancur bila sampai waktunya. Wa inna katsiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Dan bahwasanya kebanyakan daripada manusia dengan pertemuan Tuhan mereka sungguh orang-orang yang kafir. Kafir ni mana tak percaya maksudnya? Kafir. Ya. Orang kafir ni mana orang yang tak percaya. Jadi artinya ya kebanyakan manusia ni tak percaya bertemu Allah. Ya, dalam hatinya, dalam perasaannya dah mati, habis macam tu. Ya, sebabnya yang mati lama, yang mati baru tak pernah pun bangun ya untuk ya memberitahu kepada yang hidup. Jadi dipikirkan oleh manusia ini ya bahawa bila dah mati dah habis, tak ada apa-apa lagi. Sebab itu mereka ya tidak kisahkan kematian, tidak kisahkan hari akhirat. Ya.
Itu dikatakan ayat ini, kebanyakan manusia tak percaya dengan pertemuan Tuhan mereka. Dia tak percaya. Ya. Baiklah. Ya, siapa yang tak percaya, dia tak mengapa. Tak ada salahnya dia tak percaya. Ya, nanti di akhirat mereka jawablah sendiri, tanggunglah sendiri. Ya, apa yang dia tak percaya semua ada. Ya. Neraka mereka tak percaya, ada neraka. Bagaimana? Ya, hari perhitungan yang mereka tak percaya, ya, adanya hari perhitungan. Adanya azab kubur yang mereka tak percaya, ya, adanya azab kubur. Habis bagaimana? Di situ tak ada artinya lagi untuk nak kembali, untuk nak taubat, ya, untuk nak beriman. Tak ada artinya lagi. Ya. Baik, kita sama lagi ayat yang ke-9. Awalam, dan adakah tidak? Dan adakah tidak? Yasiru, mereka berjalan. Fil ardi, di bumi. Fayanzuru, maka mereka melihat. Kaifa, bagaimana? Kana, adalah ia. Akibatu, kesudahan. Allazina, orang-orang yang. Min qablihim, daripada sebelum mereka. Kanu, adalah mereka. Asyadda, lebih sangat. Minhum, daripada mereka. Kuatan, kekuatan. Wa asaru, dan mereka telah meninggalkan bekas. Dan mereka telah meninggalkan bekas. Al-ardo, di bumi. Wa amaruha, dan telah memakmurkan mereka akannya. Dan telah memakmurkan mereka akannya. Aktsaro, lebih banyak. Mimma, daripada apa yang. Amaruha, telah memakmurkan mereka akannya. Telah memakmurkan mereka akannya. Waja'athum, dan telah datang ia kepada mereka. Rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka. Bil bayyinats, dengan beberapa keterangan. Fama kana, maka tiada, adalah ia.
maka tiada adalah ia Allahu Allah liyazlimahum, supaya ia berlaku zalim kepada mereka, supaya ia berlaku zalim kepada mereka. Walakin, dan tetapi, kanu adalah mereka, anfusahum, diri-diri mereka, yazlimun, mereka zalimi. Semak semula ya. Awalam yasiru fil ardi, dan adakah tidak mereka berjalan di bumi? Mereka ini siapa? Mereka ini orang-orang kafir Mekah masa itu. Adakah mereka tak berjalan ya di bumi? Maknanya jawapannya ialah mereka berjalan. Ya. Di antara mereka orang kafir Mekah ini adalah peniaga-peniaga, saudagar-saudagar, dan mereka ya berniaga sampai ke negeri Syam atau Syria, sampai ke Jordan. Ya. Jadi disoalkan di sini, adakah tidak mereka berjalan di bumi? Fayanzuru kaifa kana akibatul ladzina min qablihim, maka mereka melihat bagaimana adalah ia kesudahan ya orang-orang yang daripada sebelum mereka. Maknanya, tidakkah mereka melihat ya bagaimana kesudahan umat-umat dahulu yang ya Allah telah binasakan mereka di bumi. Ya, mereka lihat, mereka nampak kesan-kesannya. Ya, kesan-kesan negeri yang dibinasakan, kemudian negeri yang diterbalikkan, iaitu lautan mati, ya, iaitu kaum Nabi Lut. Ya, mereka nampak, ya, mereka lalui, dan mereka kadang lalu di persisiran ya, lautan itu, dan mereka tahu sejarahnya. Orang bercerita ya tentang kisah lautan itu, jadi mereka tahu. Ya. Tapi mereka tidak mengambil pelajaran. Dan Allah terangkan lagi, kanu asyadda minhum quwwatan. Ya, adalah mereka, ya, orang dulu lebih sangat daripada mereka. Mereka ni kaum Quraisy, ya, akan kekuatannya. Maknanya nak dikira kekuatan orang kafir Quraisy dengan mereka dulu lebih kuat. Wasarul ardo, dan telah meninggalkan bekas mereka di bumi. Maknanya ada kesan-kesan yang ditinggalkan di bumi. Rumah-rumah mereka yang dibina daripada gunung-gunung. Ya. Mereka buat rumah dalam gunung-gunung. Ya, kemudian ya, kita tengok di Mesir, piramid. Itu semuanya adalah kesan-kesan peninggalan mereka. Artinya zaman dulu lagi hebat, lebih kuat. Ya. Sampai sekarang ni ya, saintis-saintis memikirkan macam mana mereka ya, membuat piramid itu. Ya. Tidak terbayang oleh mereka macam mana buat, sedangkan jentera tak ada masa itu. Dipikirkan tak ada jentera masa itu. Tapi mereka boleh letakkan batu-batu yang ya, bongkah yang besar-besar bersusun. Jadi mereka pelik. Ya. Kemudian diterangkan lagi wa amaruha, dan telah memakmurkan mereka aktsara mimma amaruha, lebih banyak daripada apa yang telah memakmurkan mereka akannya. Ini perbandingan. Mana mereka memakmurkan negeri mereka lagi hebat, lebih banyak daripada yang kamu makmurkan. Orang kamu ni, kamu Mekah lah, orang Mekah, orang kafir Mekah. Ya. Waja'athum rusuluhum bil bayinat, dan telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka dengan beberapa keterangan. Ya, mereka telah didatangi oleh rasul-rasul, dan rasul-rasul membawa bukti-bukti kerasulannya seperti mukjizat-mukjizat. Tapi mereka dustakan rasul-rasul itu. Ya, akhirnya Allah binasakan mereka. Ya, adakah kamu juga ya tidak seperti mereka? Itu jawapan atau soalan buat mereka. Wa ma kana Allah liyazlimahu,
dan maka tiada adalah Allah, ya, supaya ia berlaku zalim kepada mereka, walakin kanu anfusahum yazlimun, dan tetapi adalah mereka diri-diri mereka zalimi. Artinya Allah tidak berlaku zalim kepada mereka, tapi mereka yang menzalimi diri mereka sendiri. Ya, Allah tidak akan seksa mereka kalau mereka taat pada Rasulnya, dan Allah tidak akan binasakan mereka kalau mereka mau dengar ajaran Rasulnya. Tapi mereka ini mendustakan Rasul-Rasul itu dan mengugut sampai nak membunuh, nak membuang dan sebagainya. Jadi siapa yang zalim? Yang zalim ialah mereka sendiri yang zalim. Sebab itu Allah binasakan mereka. Ya. Baik ya, sampai situ. Dan saya hari itu ada pesan suruh bawa suruh sertakan dengan pelajaran Sorof, ya, buku Sorof. Jadi kita tengok pelajaran Sorof dulu. Ya. Buku Sorof ni kita terus dia ada 3 bahagian, ya. Bahagian pertama, bahagian kedua, bahagian ketiga. Dia ada color warna, ada kertas warna tu. Itu pembahagian, ya, pembahagian buku itulah. Ya. Jadi kita sekarang ni ambil bahagian yang kedua, ya, iaitu muka surat 8, ya, ditulis bilangan 08. Ya, bilangan 08. Nampak ke tidak tahu? Nampak. Bilangan 08. Nah, ini kita nak mengulang-ulang balik, ya, pelajaran Sorof supaya jangan hilang begitu saja. Baik, ya. Bilangan yang ke-8, ya. Nak tanya ni, jumpa tak? Dia bukan tulis Arab, tulis Rumi. Ya, Rumi 08. Ya. Bilangan 08. Bahagian kedua. Bahagian kedua, ya. Lepas ada dalam buku tu dia ada warna, ya, ada kertas warna. Kertas warna tu menunjukkan bahagian. Jadi bahagian pertama, ya, kemudian bahagian kedua ada kertas macam warna, tak tahulah warna sama ke tidak. Ni yang ni kuning. Lepas warna kuning. Sama, ya. Okey. Jadi lepas warna kuning tu tengok bilangan 8. Ya. Tak tarikh usul tu, ya. Jadi tarikh usul ni maknanya pengenalan, ya, usul atau pengenalan asal, ya. Baik, ya. Kita nak mengetahui, ya, ada 14 pecahan. Jadi nama-nama ni mustahak, ya, kita mengerti. Sebab, ya, tiap satu kalimah itu akan berpecah menjadi 14. Ya. Baik, ya, yang pertama kita sebut fi'il madhi ma'ruf. Ya. Fi'il madhi ma'ruf ni ialah perbuatan sudah berlaku. Maknanya kalau sebut madhi, perbuatan dah berlaku. Ma'ruf ni makna yang diketahui. Ma'ruf. Dah ma'ruf dah, ya. Yang arif. Maknanya yang diketahui. Yang diketahui pembuatnya, seperti saya sudah belajar ataupun saya telah belajar. Maknanya madhi, ya. Ini adalah madhi. Yang kedua, madhi ni ada dua, ya. Satu madhi ma'ruf, yang kedua madhi majul bilangan ke-13. Kita letak bawah sekali. Bilangan 13 fi'il madhi majhul. Jadi satu ma'ruf, satu majhul. Apa beza ma'ruf dengan majhul? Kita ambil 13 dulu.
Fi'il madhi majhul ialah perbuatan sudah berlaku sama yang tidak diketahui pembuatnya. Contohnya atau seperti telah diajar, telah dipukul ia. Mana ada orang yang ajar dia atau ada orang yang pukul dia. Ya. Ini maknanya majhul. Jadi madhi dia ada dua, satu ma'ruf, satu majhul. Kalau ma'ruf tahu pembuatnya. Kalau majhul tak tahu pembuatnya. Macam tu. Ya. Yang kedua disebut fi'il mudhari' ma'ruf. Saya sebut waqaf saja. Saya sebut fi'il mudhari' ma'ruf. Ya, saya tak bariskan fi'lul mudhari'il ma'rufi. Tak payah. Saya sebut biar senang. Fi'il mudhari' ma'ruf. Ma'ruf ya, maknanya sama juga yang diketahui. Apa bezanya madhi dengan mudhari'? Mudhari' ni perbuatan sedang atau akan berlaku. Sedang atau akan berlaku. Ya, yang diketahui pembuatnya. Ma'ruf tu mana diketahui pembuatnya. Seperti apa? Saya sedang menulis. Ya, saya sedang menulis. Ataupun saya menulis. Saya menulis artinya saya sedang menulis atau saya akan menulis. Itu maknanya mudhari' ma'ruf. Ya. Mudhari' ma'ruf juga terbagi dua, satu majhul. Ya, satu ma'ruf, satu majhul. Nombor 14 bawah sekali, saya pisahkan bawah sekali, iaitu fi'il mudhari' majhul. Apa bezanya? Ya, perbuat majhul 14 ya. Perbuatan sedang atau akan berlaku yang tidak diketahui pembuatnya. Kalau majhul makna tak diketahui pembuatnya. Dia sama juga perbuatan sedang atau akan berlaku tapi tak tahu siapa pembuatnya. Seperti saya diajar, saya dipukul. Kalau madhi ada telah. Kalau mudhari dia tak ada telah. Ya, macam madhi majhul telah diajar ia, telah dipukul ia. Kalau mudhari dia tak ada telah. Saya diajar, saya dipukul. Macam tu, ya. Baik. Itu untuk mudhari ma'ruf ya. Yang ketiga masdar. Masdar ni nama terbitan tiap-tiap satu perbuatan. Seperti kalau makna belajar, belajar jadi pelajaran. Kalau jalan jadi perjalanan. Kalau senyum jadi senyuman. Ya. Kalau lambat kelambatan. Macam itulah masdar nama terbitan daripada satu-satu perbuatan tu kita pandai-pandailah buat. Ya, kalau mainan permainan, ya macam tu. Okey, yang keempat disebut ismul fa'il, isim fa'il. Isim fa'il ni nama pembuat tiap-tiap perbuatan. Disebutlah fa'il, nama pembuat, ya. Seperti yang menolong, yang mengajar. Yang ada yang menolong, yang mengajar. Ini untuk isim fa'il ada makna yang, ya. Kalau membuat, yang membuat. Kalau minum, yang minum. Macam tu. Ya, ada yang. Nombor 5, isim maf'ul. Isim maf'ul. Isim maf'ul ni nama orang yang kena buat. Kalau isim fa'il yang nama pembuat. Isim maf'ul orang yang kena buat. Seperti apa? Yang kena pukul. Yang dimakan. Yang dibersihkan. Senang cerita. Kalau isim maf'ul tambah yang tambah di. Kalau isim fa'il tambah yang saja. Contohnya yang makan dengan yang dimakan. Macam tu. Ya. Baik, nombor 6 disebut fi'il amar. Amar ni perbuatan suruhan, tiap-tiap perbuatan seperti ya buatlah, tulislah, lihatlah. Kita tambah oleh engkau, ya. Jadi buatlah oleh engkau, tulislah oleh engkau, lihatlah oleh engkau. Jadi ada penambahan lah oleh engkau. Kemudian nombor 7 fi'il nahi. Ya, fi'il nahi. Nombor 7 fi'il nahi iaitu perbuatan larangan. Ya, tiap-tiap perbuatan. Nahi ni larang, ya. Amar suruh. Jadi
Perbuatan larangan tiap-tiap perbuatan seperti jangan buat, jangan tulis, jangan lihat. Ya. Jadi kalau pada fi'il tambah engkau, jangan engkau lihat, macam tu. Jangan engkau tulis, ya, jangan engkau buat. Itu fi'il nahi. Kemudian nombor 8 namanya isim makan. Isim makan ini nama tempat tiap-tiap perbuatan, disebutlah makan. Ya. Seperti tempat makan, tempat pukul, tempat sembelih, namanya isim makan. Ya, nama makan tapi hanya letak tempat makan, macam tu. Nombor 9 disebut isim zaman, ismu zaman, ya, isim zaman. Nama masa tiap-tiap perbuatan. Seperti masa makan, masa pukul, masa sembelih. Makna sama, makan, pukul, sembelih, hanya ditambah kalau zaman ditambah masa. Kalau makan ditambah tempat. Ya. Nombor 8 tambah tempat. Nombor 9 tambah masa. 10 ya, isim alat. Isim alat ni nama perkakas tiap-tiap perbuatan. Perkakas seperti alat tulis, alat pukul. Jadi dalam nombor 10 dalam terjemah kena tulis alat, tambah alat, ya. Alat mainan, alat apa alatnya, alat. Kemudian nombor 11 disebut isim tafdil. Isim tafdil ni nama kelebihan tiap-tiap perbuatan. Jadi isim tafdil ni kena buat penambahan lebih. Lebih makan, lebih jalan, lebih belajar. Jadi penambahan dia lebih. Nombor 16 isim mubalaghah. Isim mubalaghah. Nama tersangat tiap-tiap perbuatan. Maknanya lebih daripada lebih dinamakan tersangat. Ya. Kadang dalam terjemahan seperti tersangat kasih. Kadang diterjemah dengan maha penyayang. Ya. Maha pengasih, maha penyayang. Ya. Itu maknanya mubalaghah. Ya. Yang ke-13 fi'il madhi majhul, yang ke-14 fi'il mudhari majhul, ya. Saya ulang daripada nombor 1. Fi'il madhi ma'ruf, nombor 2 fi'il mudhari ma'ruf, nombor 3 masdar, nombor 4 isim fa'il, nombor 5 isim maf'ul, nombor 6 fi'il amar, nombor 7 fi'il nahi, nombor 8 isim makan, nombor 9 isim zaman, nombor 10 isim alat, nombor 11 isim tabdil, nombor 12 isim mubalaghah, nombor 13 fi'il madhi majhul, yang ke-14 fi'il mudhari majhul, ya. Kemudian, ya, buka muka surat 15. 15, ya, bilangan 15. Bilangan 15. Jumpa tak? Bilangan 15. Okey. Jumpa, ya. Okey. Ni daripada pecahan fa'ala. Ya, fa'ala tengok, ya, tasrif usul. Susunan ni sama dengan tadi, iaitu madhi, ma'ruf, mudhari ma'ruf, masdar, ya. Sama dengan tadi sampailah fi'il mudhari majhul. Cuba kita tengok pecahan daripada fa'ala. Fa'ala, fa'ain lam. Kemudian dia jadi yaf'alu. Apa makna fa'ala? Telah membuat ia, madhi. Yaf'alu, ia membuat. Fa'lan, perbuatan. Ya. Amar, if'al, buatlah oleh engkau. Nahi, la taf'al, jangan engkau buat. Isim fa'il, fa'ilun, yang membuat. Isim maf'ul, maf'ulun, yang dibuat. Isim makan, maf'alun, tempat membuat. Isim zaman bawah, ya, isim zaman, maf'alun sama dengan isim makan, sama barisnya, masa membuat. Kemudian isim alat, mif'alun, alat membuat. Kemudian isim tabdil, af'alu, lebih membuat. Ya, isim mubalaghah, fa'alun, ada sabdu, tersangat membuat.
Kemudian madi majhul fu'ila telah dibuat orang ia. Kemudian mudhari' majhul yuf'alu ia dibuat orang. Jadi asalnya hanya fa'ain lam. Fa'ain lam ditambah dengan ya mudhari' yaf'alu tambah ya. Kemudian masdarnya fa'lan. Ya. Tapi masdar ni kita tak boleh ikut sama dengan fa'lan saja disebab masdar ni ada beza-beza. Masdar ni nama terbitan, dia tak sama dengan wazan yang dibagi. Contohnya kita bagi wazan fa'lan. Wazan ni mana timbangan ya. Fa'lan, dia tak sama, ya. Jadi masdar akan dibagi. Kemudian fi'il amar ni tengok, if'al tambah alif. Kalau fi'il nahi tambah apa? Tambah lam alif dengan ta, la taf'al. Kalau isim fa'il tambah alif tengah pa panjangkan fa'ilun. Kalau isim maf'ul tolak fa'ain lam. Tinggal apa? Mim dengan waw. Tambahannya mim dengan waw. Maf'ulun. Kalau asalnya fa'ain lam, ya. Isim makan fa'ain lam. Tolak fa'ain lam tinggal mim. Penambahannya mim. Maf'alun, maf'alun isim zaman. Isim alat sama juga barisnya ditukar bawah mif'alun. Isim tafdil buang fa'ain lam tinggal alif af'alu. Lebih. Isim mubalaghah buang fa ain lam tinggal ya sabdu dengan alif. Jadi fa'alun. Madi majhul tukar baris saja fu'ila. Mudhari' majhul tukar saja baris yuf'alu. Naikkan atas ya. Baik, masalan bawah sekali masalan tu contoh zahaba. Masdar dia zahaban dengan makna pergi, ya, pergi. Jadi zahaba. Kemudian yang keduanya fataha, tengah tu fataha. Dia punya masdarnya fatahan. Fathan, itu masdar tu, ya. Madinya fataha. Satu lagi tola'a, ujung tola'a, masdarnya tulu'an. Ya, tulu'an, itu masdar. Masdar maknanya ikut yang dibagi. Jangan buat sendiri, nanti tak betul, ya. Jadi yang lain-lain tu boleh ikut fa'ala. Contohnya ya, fa'ala kita tukar jadi zahaba. Zahaba, mudhari'nya fa'ala ni semua kita tukar jadi zahaba. Zahaba, yazhabu, baris ikut. Baris ikut. Zahaba, yazhabu. Masdar kena yang dibagi, zahaban yang di bawah tu. Yang dibagi tu, masdar. Kemudian amarnya, izhab. Baris bawah atas, izhab. Nahi, la tazhab. Isim fa'il, zahibun. Isim maf'ul mazhubun. Makan mazhabun. Zaman mazhabun. Alat mizhabun. Madi tafdil azhabu. Mubalaghah zahabun. Madi majhul zuhiba. Mudhari' majhul yuzhabu. Ya. Bagaimana dengan makna pula? Makna ya membuat tu buang tukar jadi pergi. Membuat tu kita tukar jadi pergi. Madi telah pergi ia. Mudhari' ia pergi. Masdar ikut kesesuaian pemergian. Amar ya pergilah oleh engkau. Buat tukar jadi pergi. Pergilah oleh engkau. Nahi jangan engkau pergi. Isim fa'il yang pergi. Isim maf'ul yang dipergikan. Makan, tempat pergi. Zaman, masa pergi. Alat, alat pergi. Tabdil, lebih pergi. Mubalaghah, tersangat pergi. Madi majhul, telah dipergikan orang ia. Mudhari' majhul, ia dipergikan orang. Ya. Jadi cuba buat balik ya. Ada bayang bunyi latar belakang. Sapu bunyi. Baik ya. Jadi latihan ini ya. Latihan ini 1 zaba, 2 fataha, 3 tola'a. Cuba buat macam mana fa'ala. Ya, kalau saya kata dulu dah buat, cuba buat balik. Nak mengingatkan balik, cuba buat balik ya. Kalau boleh ada satu buku sendiri, buku lain
ya, buat latihan ini. Dan buku ini akan berterusan, jadi kalau boleh cari satu buku khas untuk latihan sorof. Ya. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah hari ini. InsyaAllah. Sadaqallahul azim.